Kovadis cakalam ada. Kovadis cakalam ada. Apilan thaisi juga ada. Ila. Aure, apa kobra? Aure, kobra. Thank you so much. Nice to meet you. Tiada ada meri belum saya. Tapi tang abu mending dah ya. Abu tak nampak sih. Tang nampak dia. Apa mungkin khabar sih dengan tu? Lagi apa? Nai foto lagi sih dengan apa? Apa tak nampak nampak dia? Begini dah tang nampak dia na. So lagi pergi dia naik langsir. Bol. Hey, ada mi hari ini? Khusus bilang mau balik. Hi, ni berada mi. Hello, Angela. Salam, hi. Hey, abu mencia, mau balik apa? Apel. Hey, apel. Kalau pergi di mana ada? Amri mui apa? Kalau mana sih dia? Mumbai sing pas kizi lah, bayi ya. Stop ni ko. Kalau mana sih? Ile yo, iba kan jero. Eh, mahos, mahos tu bodun tu nanti. Stop bodun, oh ikhun tu lah bayi. Lah bayi. Kilo. Yo, bu maing mah bodun mana? Yo, hi. Dah malik sing sing lahiran, kan sandar ro. Mana mungkin mana, ni nuah, si muzang. Meher, idra video pakro. Bukan muzang. Hahaha. Ini mana si mas berdina? Oh, mas berdina. Macam apa bukan dua tangsina? Las tangsi, dua tangsi. Hello, apa nih cina lama ni cibo wa? Angya, Angela neng. Angela neng. Nelayan nelayan, abang macam ni channel kamu cuci bawa ni? Mana macam ya? Cuci kamu ang angel loh, na angkut sugi mana? Confused, na abang channel subscribe kalau mana? Angel di mana? Nombor aku kaya video. Angela, Angela. Video kau yang terbaik. Video kau yang terbaik. Malam, Angela, Angela. Iskla ni siapa yang ini? Anak ni here, nama Angela. Angela, Angela, Angela. Angela ni nama apa? Angela ni mana lah? Angela, Angela. Majalah ke? Majalah tu. Hah? Kau ini dah. Bicara apa dong dang? Pista, ille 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 ille. Manusia gila ni, ille pista itu. Pista korup, pista. Garbak korup tak kasih ni ke? Korup, korup mana? Korup tak kuat gas ah? Apel? Apel tu naik, gosok naik. Ia gosok naik ada. Naik punya korup di atas mana? Garbak asyik. Opis tu kan mana? Opis tu? Okey, mana? Nasib tak perlu lagi lah. Pada kat sana? Face, face. Jangan itu na, apa kerja ngaji bifang itu tu mana? Jangan itu na fresh, apa yang kau minum? Fresh. Ada bifang itu kan makanan siapa? Pan, lagi nak guna di mana? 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 Di mana
Hey, lain ni test sendeng. Kau lain apa lagi macam tu? Man mujang mati bibara ye. Kine hai price? 40. Nah. Başla. Başla mı?